Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Amna. Saya Fasiha. Saya Nurzati. Saya Aina Alia. Daripada kelas 3B SMK Trono ingin mempersembahkan satu modul bangunan berasaskan pembelajaran atau lebih dikenali PBL. PBL. Kami memberi nama bangunan ini Wisma Yayasan Zulkarnain. Bangunan ini juga diinspirasikan daripada bangunan Suruhanjaya Tenaga yang berada di Putrajaya. Ciri-ciri reka bentuk bangunan ini ialah berbentuk diamond dan berkonsepkan tumbuhan hijau. Selain itu, terdapat juga ciri-ciri yang menarik pada bangunan ini. Antaranya adalah pemasangan panel surya di bahagian teratas bangunan dan di setiap lampu-lampu yang berada di sekeliling bangunan ini. Kegunaan panel surya adalah sebagai sumber alternatif yang dapat menjimatkan kegunaan tenaga elektrik. Selanjutnya, terdapat juga landscape yang menarik di sekeliling bangunan yang mempunyai pokok-pokok, tempat beristirahat dan tong kitar semula. Selain daripada itu, terdapat juga balkoni di bahagian sisi dan hadapan bangunan untuk ruang pengudaraan. Tidak lupa juga di bahagian atas terdapat dua corong di setiap penjuru bagi pengeluaran hapa. Akhir sekali, terdapat tumbuhan mini di bahagian atas bangunan untuk membekalkan kandungan oksigen dan menurunkan suhu persekitaran. Kesimpulannya, bangunan ini dicipta untuk mengurangkan penggunaan tenaga elektrik dan terdapat sistem pengudaraan yang cekap. Sekian, terima kasih.